kuliah pada malam ini. Saya tafadhol. Oh, boleh, sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya lebih dahulu mohon beri permaafan atas kalau ikut tadi bukan terus kepada ustazah. Saya faham di hadapan saya semua para asatizah dan pemerintah yang boleh minta buat penjara saya kepada ustazah. Cuma pada malam ini kalau bagaimanapun kita masih berada dalam SOP ya. Boleh kat mana? Jadi walaupun kita sudah SOP tadi daripada berapa minit sudah terdengar, tapi masih lagi saya lihat kita tidak dapat bagi kerjasama. Jadi saya di sini sebagai imam besar. Sekejap, kenapa tu polis panggil apa tu? Bertanggungjawab sepenuhnya untuk bagaimana kita dengar. Okey. Sekali lagi saya mohon dimaafkan terlebih dahulu kepada Al-Fadhil Ustazah Asma yang kita kasihi serta pasangan beliau dan rombongan beliau, dan terlebih dahulu saya mohon dimaafkan kepada semua jemaah yang hadir pada malam ini. Untuk kita sekali lagi sebelum kita melakukan ceramah pada malam ini, untuk kita jarakkan lagi, buat penjarakan. Sekali lagi saya mohon sekali lagi mohon penjarakan. Kita mohon sekali lagi agar dibagi coba bagi kita mohon kerjasama mohon kerjasama IJK bantu bagi penjarakan kepada jemaah sekalian insyaAllah. Di ruang atas kepada lelaki di atas ada kosong lagi, di atas kanan kiri dan ruang utama di atas boleh penuhkan dahulu dan juga belakang sekali. Jadi wanita-wanita yang masih ada di dalam ni yang masih belum lagi bergerak, mohon buka lagi, penjarakan lagi, boleh? Mohon 5 minit lagi insyaAllah sebelum kita mulai insyaAllah. Boleh? Kasih jarak lagi. Mohon maaf Ustazah. Sekali lagi, boleh? Okey, yang di belakang tu, yang di belakang. Kasih jarak lagi ke belakang. Yang di belakang. Okey, sebelah kanan. Mohon Rosdi. Buka sebelah kanan tu, gitu. Okey, penjarakan. Selepas kita telah berjarak dan jangan beranjaklah, biar kekal duduk terus sampai selesai insyaAllah. Ada 2 minit lagi sebelum kita mulai insyaAllah. Boleh? Kasih jarak lagi. InsyaAllah saya faham di atas pun ada wanita, ada jemaah lelaki pun bersama kita. Bagi mereka di atas, jadi berdepan dengan Facebook salah. Okey, baik. Jadi rasanya alhamdulillah, terima kasih kita ucapkan sekali lagi kepada semua yang hadir pada malam ini. Baik, sebelum kita melakukan insyaAllah, saya lebih dahulu bagi pihak Masjidil Islam mengucapkan terima kasih. Kita berdoa kepada Allah SWT, semoga Allah SWT yang diri kita daripada wabak, dan mudah-mudahan selama ini berjalan dengan lancar insyaAllah. Dengan segala hormatnya, mari mempersilakan Al-Fadhil. Berdiri sekejap je, nanti saya duduk. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sama-sama kita mulakan dengan zikrullah dengan semangat ya ibu-ibu sekaliannya. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah,
wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Lagi semangat boleh enggak? Boleh. Subhanallah. Takbir, Allahu akbar. Takbir, Allahu akbar. Takbir, Allahu akbar. Walillahil hamd. Okey, sekali lagi kita zikrullah dengan lebih semangat insya-Allah. Duduk tegak ya ibu-ibu. Ya, baru nampak muda sedikit. Alhamdulillah. Okey. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala pujian bagi Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala pujian bagi Allah yang mentadbir sekalian alam, yang mengurus, yang mentadbir sekalian makhluk. Dan tidak ada makhluk yang lebih baik ciptaan Allah melainkan yang dinamakan manusia. Itulah kita. Disebut di dalam firman-Nya. Apa ya firman Allah tentang ciptaan manusia ni? Subhanallah. Bukan wa ma khalaqtul jinna, ahsanul khaliqin tu. Siapa yang ingat? Masya Allah, tiba-tiba blur ni. Wah, satu Malaysia tengok Ustazah Asma blur ya. Allahu Akbar. Ayat itu kan biasa. Tolong bantu saya. Firman Allah tentang Allah menciptakan ahsani taqwim. Macam mana permulaan dia? Ada siapa yang ingat? Apa dia? Apa? Bukan inna anzalna? Ya. Ya, subhanallah. Terima kasih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Maka sesungguhnya Allah menciptakan manusia dengan sebaik-baik kejadian. Maka kitalah ciptaan Allah yang terindah, yang terbaik. Jika kita melihat bumi Allah ini sangatlah tersusun, sangatlah sistematik, sehingga kan sekiranya matahari dijauhkan hanya satu titik menjauhi daripada bumi, maka seluruh bumi akan beku kesejukan. Sekiranya matahari didekatkan pula satu titik sahaja mendekati bumi, maka nescaya semuanya akan mencair dan tidak ada hidupan yang boleh hidup, akan terbakar. Sekiranya begitulah ketetapan dan betapa tepatnya ciptaan Allah Subhanahu wa taala terhadap segalanya, maka Allah Subhanahu wa taala tidak pernah tersilap dalam mengaturkan tentang kehidupan manusia, kerana manusia adalah ciptaan Allah yang paling terbaik, yang paling indah. Maka apa jua takdir Allah sejak daripada kita lahir sehingga pada saat ini, walaupun banyak yang sedih, banyak yang duka, banyak yang bukan pilihan kita, banyak yang bukan kerana dosa kita. Contohnya ramai anak-anak yang dibesarkan oleh ibu bapa yang tidak bertanggungjawab. Bahkan ada ibu bapa yang menyakiti emosi, fizikal dan sebagainya. Pun begitu, masih lagi dalam ketetapan, kehendak, kebijaksanaan Allah. Kerana Allah ingin memberikan kepada kita erti kehidupan yang hakiki dan yang sebenar adalah di akhirat kelak, iaitu di syurga Allah. Sekiranya kita terlalu menikmati dunia ini dengan begitu manis, kita akan terlalu mencintainya. Kita sangat susah untuk meninggalkannya. Maka apabila dunia ini Allah beri juga rasa pahit, maka saat itulah kita menyebutkan bahawasanya
kita mengejar syurga yang abadi. Subhanallah. Alhamdulillah, segala pujian bagi Allah kerana telah memilih kita pada malam ini. Walaupun dilihat seperti ia adalah usaha dan ikhtiar kita. Kita yang berjalan, kita yang bawa kenderaan. Tetapi hakikatnya, la haula, tidak ada daya untuk kita melakukan apa-apa kebaikan. Tidak ada daya untuk kita melakukan apa-apa ibadah dan ketaatan dan amal soleh. Wala quwwata, dan tidak ada kekuatan untuk kita meninggalkan maksiat, untuk kita meninggalkan perbuatan yang keji, akhlak yang buruk dan apa sahaja, illa billah, kecuali dengan pertolongan Allah. Maka roh, jasad, tubuh badan kita yang hadir di sini pada malam ini, sama ada di alam zahir ataupun di alam maya, hakikatnya Allah ya Qadir ya Muqtadir, yang maha berkehendak, yang maha menentukan. Allah ya Qahar ya Jabbar, yang maha memaksa. Allah sedang memilih dan memandang kita. Allah ya Basir, memandang kita. Syukur walaupun kita terlalu banyak dosa dan terlalu sedikit amal soleh. Terlalu lemah untuk bersyukur terhadap segala nikmat Allah. Selalu mudah untuk lupa diri. Lupa hakikat kita ini hamba dan ada tanggungjawab yang besar sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun saat ini Allah masih pandang kita. Jika Allah tidak memandang kita muslimin muslimat, mustahil untuk kita berada di rumahnya. Kita datang di sini ibarat seperti tetamunya Allah. Kita datang di rumah Allah, kadang-kadang tidak jaga adab. Kita tidak melihat dan tidak jumpa Allah di rumah Allah kadang-kadang. Allahu Akbar. Jadi muslimin muslimat, apapun niat kita hadir pada malam ini. Mungkin ada yang mau jumpa ustazah, mau selfie, mau tengok depan, sama ndak kan? Dan ramai yang kata, kenapa kecil ustazah? Sebab dalam Facebook nampak besar. Sebab dekat bah. Dekat dengan telefon, jadi nampak besar. Masya Allah. Apapun niat, tetapi perlu diletakkan niat nombor satu kita hadir malam ini kerana Allah, untuk membalas cinta Allah. Allah telah memberikan kepada kita segala bukti bahawasanya Allah mencintai kita. Daripada alam rahim, tidak ada udara, kita boleh bernafas dengan baik. Tidak ada cahaya, kita boleh hidup dengan baik. Bahkan kita hidup di dalam air ketuban, kita tidak lemas. 9 bulan cukup makan minum kita, cukup lengkap. Allah tidak pernah mengabaikan kita walaupun satu saat. Besarnya cinta Allah terhadap hamba. Setelah kita lahir, Allahu Akbar, Allah menjadikan perantaraan rizki kita daripada ibu ayah. Lahir miskin, tidak ada pakaian, diberikan kita pakaian. Lahir bodoh, kita tidak tahu apa-apa. Tetapi dengan bertambahnya hari demi hari, Allah berikan kita ilmu pengetahuan. Lidah tidak mampu menyebut walau satu patah. Allah Maha Pengasih, Allah Ya Hakim yang Maha Bijaksana. Berikan sedikit kebijaksanaan demi sedikit, sehingga kita boleh sebut semua perkataan melalui ibu ayah kita. Kita lahir tidak mampu bergerak walaupun satu langkah. Kalau kucing beranak terus boleh berjalan, kita tidak mampu. Tetapi Allah dengan sifatnya, Allah yang matin, nama Allah Asmaul Husna yang maha teguh, Allah yang qawi yang maha kuat, Allah yang aziz yang maha perkasa, menguatkan otot-otot kaki kita, akhirnya boleh berjalan sedikit demi sedikit dan kita boleh berlari. Namun begitulah hamba Allah yang tidak sedar betapa besarnya cintanya Allah terhadap hambanya, terhadap kita. Bila kaki sudah laju sangat melangkah, jarang sekali datang ke rumah Allah. Lebih banyak menggunakan kaki ke tempat-tempat yang dicintai oleh hawa nafsu. Bila mulut sudah pandai sangat berbicara, lupa bahawasanya setiap patah itu daripada Allah. Asalnya kita lahir tidak mampu walaupun satu patah. Akhirnya lebih banyak berkata perkara yang lara, sangat sedikit untuk zikrullah, sangat sedikit untuk baca Al-Quran. Ya, kita mungkin baca setengah muka surat, masuk muka surat kedua sudah pun tersengguk, tidak sedar bila terlelap. Ya Allah, lemahnya aku ya Allah, ampunilah aku ya Allah. Sadaqallahul azim. Allahu Akbar. Jika nak dimuhasabah, malu kita, sangat malu. Itulah hakikat diri kita. Perlu hadir majlis seperti ini supaya ada waktunya kita terputus sebentar dengan dunia dan kita bicarakan tentang pencipta kita.
Kita bicarakan tentang negeri yang sebenar yang bakal kita tuju. Dan tajuk kita pada malam ini adalah yang berkaitan dengan tempat persinggahan yang pasti kita semua akan singgah sebelum kita menuju kepada negeri yang abadi. Allahu Akbar, subhanallah. Alhamdulillah, segala pujian bagi Allah, selawat dan salam buat junjungan agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan perantaraan lisan baginda, air mata, air darah, air keringat yang tumpah daripada tubuh badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada tubuh badan para isteri Nabi, daripada tubuh badan para sahabat, para syuhada, pengorbanan para balu yang menangisi dan meredai kematian suami mereka dalam medan perang. Islam yang datang kepada kita hari ini dengan darah, dengan pengorbanan yang begitu besar umat yang terdahulu, generasi yang pertama di zaman Rasulullah. Dan kita terima Islam hari ini dengan begitu mudah daripada sejak lahir. Dan kita beramal dengan Islam ini hari ini tanpa halangan apa-apa. Alhamdulillah, Malaysia sebuah negara Islam yang sangat aman makmur. Untuk solat tidak ada halangan, untuk puasa tidak ada halangan. Bahkan di saat ini banyak negara di dunia ini untuk puasa dipaksa. Contoh di Uyghur, kita tahu bila bulan Ramadan apa berlaku kepada umat Islam di sana. Diselam dalam air, dalam kolah supaya telan air, disumbat dengan paip besar dan dibuka seluas-luasnya. Wanita di sana nak ditutup aurat, digunting-guntingnya. Belum lagi cerita banyak lagi kawasan-kawasan negara-negara di dunia ini, kekejaman yang masih berterusan kepada wanita-wanita Islam, kepada lelaki yang ingin menjalankan, menunaikan tanggungjawab dan sebagainya. Kita di Malaysia langsung tidak ada halangan. Yang menghalang kita untuk bangun malam, untuk banyak bersyukur, untuk banyak Al-Quran, untuk banyak zikrullah, banyak sedekah, banyak ada majlis ilmu, adalah diri kita sendiri. Hawa nafsu kita selalu inginkan dan mencintai rehat yang banyak. Sikit-sikit mau rehat kan? Tak cukup rehat lah ni. Kejap mau rehat. Rehat. Bukan salah, memang perlu. Kita mahu tidur yang lena, yang panjang. Angan-angan memang selalu panjang kan? Ibu-ibu, subhanallah. Makan mesti sedap dan kenyang. Untuk hal-hal dunia kita selalu cuba buat yang terbaik. Tetapi kadang-kadang untuk hal akhirat, yang itulah dunia kita yang sebenar, kerana Allah dah sebut dunia ini permainan. Dunia ini sementara. Subhanallah, kita tidak sekuatnya untuk berusaha. Subhanallah. Alhamdulillah, selawat dan salam buat Nabi Muhammad. Sama-sama selawat sikit boleh? Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Semangat. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi, sallu alaihi. Subhanallah. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan jutaan setinggi terima kasih dan hanya Allah yang mampu membalas kebaikan kepada para penganjur Masjid Negeri Sabah. Seterusnya Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah. InsyaAllah jika ada rezeki kesempatan, rasa ingin saja panjat bangunan Jabatan Agama kalau sempat pagi besok. Seterusnya kepada Hal Ehwal Wanita Masjid Negeri Sabah. Dan anjuran bersama pertubuhan bukan kerajaan NGO seperti berikut. Sahabat Amal Care Sabah,
Kasih Hawa, Pertubuhan Sukarelawan Prihatin Sabah PSP, Persatuan Persaudaraan Muslimah Malaysia Salimah, Pertubuhan Amal Tarbiyatun Nisa, Dik duduk dulu, Nisa Sabah, Puspanita Politeknik Kota Kinabalu, Persatuan Alumni Sekolah Menengah Agama Kota Kinabalu, ringkasannya ASMAK, Masya Allah, Persatuan Muslimah Prihatin Tuaran Insyirah, Muslimin Muslimat yang hadir, ibu ayah sekaliannya. Dan kita ada VIP Masjid Imam Suhaidi bin Haji Kuantin, Imam Besar Masjid Negeri Sabah, yang tadi buat pengumuman tu kan. Masya Allah, imam besar tapi orangnya kecil. Orangnya masih muda, imam besar. Alhamdulillah, subhanallah. Seterusnya Ajaz Zaleha binti Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Kasim, Pengerusi Hal Ehwal Wanita Masjid Negeri Sabah. Mana ya tadi? Subhanallah, orangnya muda lagi, baru 70 lebih. Tadi jumpa, subhanallah. Dan IJK wanitanya memang rakan sebaya, 7 lebih, 6 lebih, tapi kuat. Masya Allah, Allah bagi kudratnya luar biasa. Orang yang buat kerja agama, yang jaga rumah Allah. Subhanallah. Seterusnya Ustaz Awaluddin bin Nasution, Wakil Barisan Penceramah Masjid Negeri Sabah. Ya Allah, malunya saya, Ustaz pun hadir. Seterusnya warga kerja Masjid Negeri Sabah. Dan yang kita sangat hargai, subhanallah, sangat-sangat hargai, iaitu frontliner yang menjaga keselamatan. Dan ini disebut dalam hadis Nabi, mereka yang berjaga malam, 2 mata yang tidak akan terkena api neraka Allah. Mata yang menangis semata-mata kerana Allah, dan mata yang berjaga untuk menjaga keselamatan. Subhanallah, iaitu mereka yang di kalangan polis kita. Gimana ya polis kita tadi ada? Mesti ada tu di mana-mana, yang di belakang. Saya harap saya tidak ditangkap ya malam ini. InsyaAllah, mudah-mudahan polisnya kita doakan limpah barakah. Subhanallah, murah rezekinya, dilapangkan urusannya. Dan insyaAllah, mudah-mudahan, ini bukan rasuah kan? Doa-doa puji-puji. Jadi kita pun tetap saja, dan polis sudah tengok keadaannya seperti terkawal, Alhamdulillah. Dan sampai akhir kena terkawal. Sebab bimbang nanti akhir masing-masing lupa diri. Minta maaf ya kalau tak sesuai perkataan tu. Jadi takut terjejas, selepas ini tak boleh lagi buat ceramah. Jadi kita betul-betul kena jaga ya, insya-Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih kepada semua yang hadir dekat dan jauh. Saya tahu ada yang jauh. Sandakan, lagi mana? Beaufort, Tawau, Labuan, semua tu. Ya Allah, Sabah ini kan besar sangat. Kalau kami disebut Sandakan tu lebih kurang 6 hingga 8 jam, itu soalannya saya Seremban, orang Kelantan turun. Itu jarang-jarang berlaku. Tetapi rakyat Sabah sangat luar biasa. Yang datang 8 jam perjalanan, 10 jam perjalanan, yang datang dengan flight. Ada yang berenang ke? Sebab tadi kan pergi dekat kampung laut tu kan. Masya Allah, mungkin bot tak ada, berenang sajalah. Anak-anak mereka, ya Allah, hebat sangat berenang. Tadi saya jumpa ada yang di kampung laut, dia kata, Ustazah, minta maaf ya, saya panggil kampung laut, saya tak ingat nama kampung. Kata Ustazah, memang mau pergi malam ini. Masya Allah, sudah jumpa. Alhamdulillah, sekarang saya minta izin duduk. Kita nak masuk kepada perbincangan kita malam ini, insya Allah, berkenaan dengan kematian. Siapa yang sudah buat persiapan untuk mati di sini, angkat tangan. Sudah ready, tunggu masa saja, hari-hari tunggu. Bila sudah malam, kenapa belum mati? Ada yang angkat di belakang sana. Betul. Siapa yang sudah ready, siap untuk hadapi kematian anytime, sudah ready, siap? Angkat tangan lagi sekali. Masya Allah, tak jadi pula angkat, cancel. Subhanallah, muslimin muslimat sekalian, kita tidak akan pernah lengkap persiapan untuk menghadapi kematian. Tidak akan pernah. Sebab persiapan untuk menghadapi kematian adalah sepanjang hayat kita, sepanjang umur kita. Dan jika kita merujuk kepada firman Allah surah Al-Mulk ayat yang kedua, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah yang menciptakan mati. Disebut mati dulu. Allazi khalaqal mauta wal hayata. Kenapa disebut mati dulu, barulah hidup?
Allah yang menciptakan mati dan juga hidup untuk menguji di kalangan kamu siapakah yang paling baik amal solehnya. Subhanallah, Allahu Akbar. Para ulama bincang kenapa disebut mati dulu. Kerana kematian itu lebih cepat daripada hidup. Bila mati datang, umpama sekelip mata. Kehidupan dirasakan panjang, kita sudah rancang. Mereka saja yang lalai. Ya, ayatnya. Biasa ayat sekarang, mereka sudah lama rancang, kita saja yang lalai. Subhanallah, Allahu Akbar. Muslimat sekalian, kematian bila datang sangat cepat. Kita kadang sudah rancang lama. Raya tahun ini mau pakai baju warna apa ya? Padahal lagi 3 bulan. Kurang 3 bulan lah. Macam confident akan hidup lagi kan? Dan tidak salah pun buat persiapan. Bukan kata tidak boleh buat persiapan. Kadang kita sudah rancang. Bang, besok kan pergi kenduri rumah orang. Bang, besok kan kita jangan buat lauk macam ini ya untuk kenduri anak kita. Bang, besok kan kalau kenduri anaknya baru umur 2 tahun. Perancangan kita kalau hal dunia sangat jauh. Tetapi Nabi sebut orang yang paling bijak di kalangan kamu, orang yang buat persiapan untuk kematiannya. Ini orang yang paling bijak. Saya tidak tahu siapakah orang yang paling bijak di kalangan kita. Saya pernah tanya dalam majlis ilmu seperti ini, siapa yang sudah buat persiapan untuk mati? Kemudian ada seorang makcik yang datang kuliah itu pun berkursi roda, orang kena angkat dia. Kursi roda susah payah, dia duduk depan sekali tepi tiang. Macam ni lah ibarat, sebab dia tak nak ganggu kan, sebab dia naik kursi roda. Dia pun angkat tangan. Makcik ustazah, orang Nagori, dia cakap Nagori lah, saya cakap Nagori. Saya rasa sudah jadi macam sababa. Jadi kan? Jadilah, boleh lah ya. Alah, sokonglah, Masya Allah, supaya selalu datang. Masya Allah, sampai suami saya cakap, kena tinggal ni di Sabah ni. Macam suka sangat ni. Masya Allah. Kan? Makcik ustazah, lama dah nunggu. Dah lama ready dah. Makcik salah dengar kau makcik. Saya tanya mati. Yolah, matilah. Makcik dah ready lama dah. Saya kata makcik ready macam mana? Makcik buat persiapan macam mana? Dah ada dah semua ustazah. Ni faham tak saya cakap ni? Semua dah ada dah ustazah. Kain kapan, ya, kayu barus, apa lagi? Semua lengkap. Sudah ada dah satu beg ustazah. Semua lengkap. Siap ada duit dalam itu, dalam 1,000 ke 2,000. Tak nak nyusahkan siapa-siapa. Cukup duit tu untuk semua orang. Untuk semua orang, untuk kematian dia. Dan makcik bawa mana-mana beg tu. Kalau pergi jalan ke, pergi rumah anak ke, mesti bawa. Lepas tu saya kata, betul makcik? Ya betul, tapi dah 2 orang yang guna dulu sebelum makcik. Makcik buat persiapan untuk makcik, tapi dah 2 orang yang guna dulu. Siapa makcik? Suami makcik, kemudian anak makcik. Tak apalah, mereka pakai dulu. Makcik buat persiapan yang baru pula. Lepas tu kan saya rasa macam, ada tak di sini yang sudah siap kain kapannya di rumah? Dilipat cantik-cantik, diletak di ruang tamu? Subhanallah. Agak-agaklah muslimat sekalian, kelengkapan set jenazah, terus tulis nama kita, Asma binti Harun, letak dalam bilik. Mungkin ya baru nak merajuk dengan suami, tengok kain kapan, Allah, tak jadilah merajuk, kot mati, tak sempat minta maaf. Dan kita sedang merajuk tu bukan sebab yang betul sangat pun, sebab hawa nafsu kita, ikut-ikut sangat, nampak sangat kekurangan kelemahan suami, besarkan sangat pengorbanan diri sendiri, selalu sikit-sikit mau merajuk. Sebab itu Nabi kata orang yang paling bijak dia kamu, orang yang banyak mengingati mati. Sebab dia akan memutuskan kelazatan terhadap dunia. Dan dia akan memotong angan-angan yang terlalu panjang. Allahu Akbar. Dan dalam satu hadis yang sahih, Nabi pernah berada di kalangan para sahabat. Kemudian ada sahabat yang ketawa agak kuat. Lalu Nabi pun berkata, sekiranya kamu mengingati akan satu perkara yang memutuskan semua kelazatan, kamu pasti tidak akan ketawa begini. Ayat kita kan selalu kadang tu gelak macam tak ingat nak mati. Tetapi Nabi sebut dengan ayat yang lebih baik. Nabi berkata kepada sahabat, sekiranya kamu mengingati satu perkara
yang akan memutuskan segala kelazatan, maka kamu tidak akan ketawa terbahak-bahak begini. Lalu sahabat bertanya, apakah itu ya Rasulullah? Rasulullah sebut tentang kematian. Allahu Akbar. Jika kita betul ingat dan yakin bahawa mati itu boleh berlaku bila-bila masa, kita mesti tidak menyimpan dendam walau kepada siapa sahaja. Walau seteruk dan sejahat apa khianat yang dibuat pada kita, kita tidak akan menyimpan dendam atau perasaan. Tetapi kerana kita bukan betul-betul yakin bahawa mati itu bila-bila masa, kita masih lagi membiarkan perasaan yang boleh merosakkan hati kita berdiam di dalam hati kita, bukan hati orang lain. Allahu Akbar. Ramai mana orang yang di dalam kubur menyesal, kenapa aku tidak memilih untuk memaafkan apabila melihat besarnya pahala memaafkan. Allahu Akbar. Sehingga Allah berfirman dalam surah Ar-Ra'd, dalam surah Ar-Ra'd ayat yang ke-20 hingga 24, antara ayat tu, 4 ciri manusia yang akan masuk ke syurga bersama dengan ibu, ayah, nenek moyang, pasangannya, anak-anak zuriat keturunan. Maksudnya bila ada 4 ciri ni, dia akan masuk syurga sekeluarga. Bukan keluarga kecil, tetapi keluarga besar, sampai atuk nenek, kiri dan kanan sampai ke bawah. 4 ciri disebut di dalam firman Allah ini. Yang pertama, orang yang menjaga solatnya. Ya, bila sebut jaga solat, bukan solat biasa-biasa. Solatnya di awal waktu, usaha untuk solat di awal waktu dengan tenang, dengan khusyuk. Kemudian mereka yang memberikan dia 4 tu, saya tak ingat turutan, dek boleh carikan ya. Melakukan sedekah yang sembunyi apun terangan. Tetapi salah satu sifat yang disebut 4 ciri manusia akan masuk syurga sekeluarga adalah yang menolak perbuatan jahat dengan kebaikan. Walaupun yang melakukan perbuatan jahat itu tidak pernah minta maaf dengan kita. Bahkan ustazah, ya Allah geram betul lah, pergi jalan sana, pergi jalan sini, hutang saya tidak bayar ustazah. Ui geramnya. Saya pun tanya, orang itu nampak bahagia atau tidak? Bahagia. Manakala kamu derita. Habis tu ustazah macam mana? Hutangnya bukan sikit, banyak. Macam mana cadangan kita? Orang tu tak bayar. Saya kata beginilah, boleh minta, dah minta kena marah. Nak minta tak reti, habis itu takkan nak menderita macam ini. Saya kata kalau halalkan boleh tak? Ya Allah ustazah, subhanallah. Saya cuma pujuk begini, harta semua milik Allah. Allah ya Malik, Allah ya Razak. Allah akan ambil hartanya yang diberikan sementara kepada kita dengan pelbagai cara. Kadang-kadang dengan cara orang berhutang tak bayar. Salah satu caranya, perompak masuk dah rumah, ambil. Rumah terbakar, sekelip mata. Datang banjir besar, sekelip mata. Macam-macam cara. Kalau kamu mampu redha dengan ujian, Allah datangkan orang yang tidak ada hati perut begitu, sebab berdosa besar. Mereka yang mampu bayar hutang tidak bayar, berdosa besar. Nabi sebut dia umpama mencuri harta saudaranya. Kalau dia tidak mampu bayar, tidak berdosa. Bahkan besar pahala bila kita menangguhkan, lagi besar kita menghalalkan. Bagi orang yang tidak mampu, ini mampu bayar, pergi jalan sana, pergi jalan sini, beli itu, beli ini. Jika dia tidak membayar hutang, umpama dia mencuri harta saudaranya. Itu adalah satu perbuatan yang tercela. Tetapi wujud manusia yang begini, saya kata, jika kamu benar-benar redha dengan ujian, Allah datangkan manusia yang begini, kamu halalkan, bukan kerana dia, tapi kerana kamu perlu memiliki hati yang tenang. Kerana dengan jiwa yang tenanglah kita akan dapat kembali kepada Allah dengan selamat. Firman Allah jelas sekali. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Dikatakan panggilan ini kepada mereka yang mati husnul khatimah. Akan dipanggil dengan wahai jiwa yang tenang, irji'i, kembalilah kepadaku. Radiyatan mardiyah, dalam keadaan kamu redha di atas segala ketetapan Allah, redha di atas segala ujian Allah,
mardiyah, lalu kamu dapat redha Allah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Maka masuklah di kalangan hamba-hambaku yang saleh dan masuklah ke dalam syurgaku. Sebab itu untuk memiliki jiwa yang tenang bukan hanya dengan zikrullah. Memang benar Allah berfirman, ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Hanya saja dengan kamu mengingati Allah, kamu menyebut Allah, jiwa kamu akan tenang. Ia juga membawa maksud dalam kamu dihina, kamu dikhianat, kamu tidak dibayar hutang, maka kamu masih lagi melihat bahawasanya itu adalah perencanaan Allah. Adakah kita boleh melepaskannya dengan baik, dengan redha? Allahu Akbar, subhanallah. Dan sudah tentu orang yang banyak zikrullah, di dalam hatinya ada Allah, sangat mudah untuk melepaskan bahagian dunia. Dan saya jumpa ramai orang yang dia boleh halalkan sebab dia nak tenang, dia nak kuat. Allah gandakan rezeki berganda-ganda. Allah test kita. Mau tak lepaskan dunia? Mau tak maafkan? Mau tak sekian-sekian? Allah tunggu saja. Jika kita buat saja perkara yang susah itu, maka dibukakan pintu-pintu rahmatnya. Tetapi sebab kita menangguh dari tahun ke tahun, dari bulan ke bulan, walaupun dah 3 tahun peristiwa itu, saya masih belum kuat untuk memaafkan. Adakah saat mati baru kita kuat untuk memaafkan? Adakah kita masih lagi mahu menangguh untuk memberi maaf kepada manusia dengan syarat dia minta maaf, saya akan maafkan? Allahu Akbar, subhanallah. Okey, saya duduk pula ya. Boleh ni terus ni sampai jam 12 katanya, boleh? Ya, ibu-ibu teruskan ya, saya balik. InsyaAllah. Okey, alhamdulillah, masya-Allah, subhanallah. Apa khabar semua? Baik, alhamdulillah. Kan polisinya ada. Itu kan Indonesia kan polisi. Bukan sebab polis, tapi sebab masing-masing pun ada tanggungjawab. Esok ramai yang kerja, anak sekolah kan, suami-suaminya menunggu, kan sudah rinduan kan. Subhanallah. Jadi mungkin masa saya ada lebih kurang setengah jam kot ya. Ya, setengah jam saja. Oh, laju kamu angguk. Ada lebih kurang ya? Lebih kurang lah. Subhanallah. Nanti bagi notis. Masya Allah, muslimat sekalian, bersama dengan saya adalah buku yang disusun oleh Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, mantan Menteri Agama. Dik, rendahkan lagi. Dan jangan buat besar macam tu ya, nampak besar sangat Ustazah. Dia buat zoom tu kan. Okey. Mantan tak apa. Mantan Menteri Agama dan juga mantan Mufti Wilayah Persekutuan. Dan ini ibu, jadi kami tak ada jual. Banyak ni tentang berkenaan dengan bab kematian daripada sebelum sampai ke alam barzah, sampai ke perbincangan soal jawab munkar dan nakir. Kemudian sampailah kepada sifat-sifat ciri-ciri malaikat munkar dan nakir, dan semuanya lah detail berkenaan dengan kematian. Jadi insya-Allah kita akan mulakan dengan berkaitan dengan hakikat sebuah kematian. Masya-Allah. Imam Al-Qurtubi dalam kitab At-Tazkirah menyebut, para ulama menyatakan bahawa kematian bukan hanya musnah atau lenyapnya seseorang dan tidak akan ada lagi kejadian setelah itu. Tetapi kematian adalah terputus atau terpisahnya hubungan antara roh dengan badan, bertukar atau berpindahnya suatu keadaan kepada keadaan yang lain, suatu tempat ke tempat yang lain, dan mati merupakan salah satu musibah yang paling besar. Mati dinamakan dengan musibah berdasarkan firman Allah, surah Al-Ma'idah ayat 106. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fa asabatkum musibatul maut, yang bermaksud lalu kamu ditimpa musibah kematian. Bila kita sebut pasal musibah, subhanallah, kagum dengan yang lelaki berada di luar dengan berdiri, masya-Allah, mungkin mencari isterinya ya, mau ajak balik. Subhanallah kan, mungkin penat tu berdiri, kalau ada kerusi kan bagi pada muslimin, masya-Allah. Apabila Allah menyebutkan kematian dengan perkataan musibatul maut,
Hari ini kita sebut musibah banjir, musibah terbakar, musibah ribut, musibah wabak. Apapun bentuk musibah yang ada di dunia pada saat ini, sebesar dan seberat apa musibah, tidak akan menyamai sedikit pun dengan musibah mati. Jika saat ini kita semua ada masalah ini, semua ada masalah ni, muka banyak masalah ni, mustahil kalau namanya manusia tidak ada masalah. Bahkan orang yang saya tidak ada masalah apa-apa, lagi besar masalah. Dia tidak sedar dia dalam masalah. Manusia ini makhluk penyelesai masalah. Lepas satu masalah ke masalah yang lain, dia cuma berpindah-pindah saja. Kalau dia tidak ada banyak perkara yang nak diuruskan, tidak ada masalah. Masalah ni bukan semuanya buruk, maksudnya ada sesuatu yang perlu diselesaikan. Mungkin dia kurang memberi manfaat kepada manusia. Mungkin hidupnya untuk dirinya saja. Kalau saya hari-hari banyak perkara yang perlu disettlekan, maksudnya ada saja masalah. Subhanallah. Tak apa ibunya. Masya Allah. Itu pun masalah kan? Ya, anak-anak selalu ya beri kita masalah. Bukan maksudnya masalah itu satu keburukan, tetapi untuk kita selesaikan. Bila selesai dengan baik, dapat pahala kan? Masya Allah. Siapa pun yang sedang dalam musibah sekarang, dengarlah. Sesungguhnya tidak ada musibah yang lebih besar melainkan kematian kita sendiri. Kematian kita. Bila kita ingat, ya Allah, takutnya mati, nak terputus nyawa, bagaimanalah nanti aku mati. InsyaAllah bila ingat mati, masalah sebesar apa jadi kecil. Kita pun jadi bersegera. Bersegera untuk buat kebaikan, bersegera untuk taubat, bersegera, lepaskan sajalah, okay, itu settle lah, tak mau simpan lah, tak mau cakap, tak mau panjang-panjang cerita lah, tak apalah, dia nak, dia ambil lah. Subhanallah, Allahu Akbar. Sebab kita tahu tidak ada musibah yang lebih berat, ketakutan. Ramai orang takut macam-macam hari ini. Ada yang takut lipas, ada takut tikus. Dulu orang takut tikus, saya pun takut. Tapi sekarang pelihara hamster tu kan, hakikatnya itu tikus juga kan. Anak saya yang kecil sebut tikus. Saya kata bukan, hamster. Tapi hakikatnya tikus kan. Takut hantu, takut suami pun ada, takut bankrupt. Tidak ada ketakutan yang lebih besar melainkan ketakutan kita menghadapi malaikat maut. Masya Allah, kita tidak tahu bagaimana keadaan kita saat itu. Para ulama berkata, tetapi ada perkara yang lebih dahsyat daripada kematian, iaitu mereka yang lalai dalam menghadapi kematian. Ini jauh lebih dahsyat. Ini musibah yang lebih berat. Berpaling dan sedikit mengingati kematian serta meninggalkan daripada beramal soleh yang merupakan bekal amal soleh yang merupakan bekal setelah kematian. Subhanallah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, cendekiawan muslim menyebutkan tentang kematian. Antaranya Khalifah Umar bin Abdul Aziz pernah menyebut, innama khuliqtum lil abadi walakinnakum tunqaluna min darin ila dari. Kamu semua dicipta untuk kehidupan yang lebih abadi. Kamu sebenarnya berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Ibnu At-Tahiyah, seorang penyair terkenal, mengungkapkan, bukanlah kematian itu kecuali adalah sebuah perjalanan dari tempat musnah ke tempat yang abadi selama-lamanya. Bila kita fikir, mati itu adalah pintunya untuk kita berpindah alam, berpindah ke alam barzakh, yang mana alam itu bagi orang beriman, ia jauh lebih baik daripada alam dunia. Di alam barzakh kita tidak perlu solat, zikir, baca Quran, puasa, tak perlu bekerja lagi, tak perlu basuh kain, jemur kain, masak. Kita betul-betul rehat di alam barzakh. Tetapi mendapat nikmat, dihamparkan permaidani syurga, diberikan nikmat-nikmat syurga sebahagiannya, telah ada bagi orang yang beriman. Sebab itu, subhanallah, orang-orang yang soleh, mereka merindukan pertemuan dengan Allah. Dan mereka memang buat persiapan seolahnya
bila mati, bila-bila masa mereka seolahnya bersedia. Kerana besarnya rindu untuk bertemu dengan Allah dan mereka tahu bahawasanya pintu bertemu dengan Allah dalam keadaan yang subhanallah, dalam keadaan okey. Bunyi macam diperlahankan ya. Sebab kuat ke suara saya? Kuat ya, okey ya. Suara saya dah semakin serak sebenarnya. Masya-Allah. Muslimin muslimat, bila dibincangkan tentang adakah mati itu makhluk? Benar, mati adalah makhluk Allah. Ini disebut dalam firman Allah surah Al-Mulk yang kita bacakan dah tadi. Allazi khalaqal mauta, Allah menciptakan mati. Allah Al-Khaliq. Selain daripada Allah makhluk. Al-Khaliq pencipta. Selain daripada Allah semuanya makhluk. Bahkan perasaan sedih, rindu, kecewa, cinta, semua itu makhluk Allah. Yang perlu bila diberikan kepada kita, kita kena amanah. Bila Allah berikan rasa sayang kepada hati kita terhadap suami, kena amanah. Kalau tidak amanah, Allah boleh tarik kembali rasa sayang itu. Bila Allah berikan kasih sayang kepada kita melalui suami, kena amanah jaga kasih sayang itu. Jangan kita khianati. Allah boleh tarik bila-bila masa. Semua perasaan, semua apa yang diberikan kepada kita adalah makhluk Allah. Allahu Akbar. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ada satu hadis Nabi yang panjang berkenaan dengan mati. Saya terus baca terjemahan dia. InsyaAllah sama-sama kita fahami. Maut ataupun mati akan didatangkan dengan bentuk seekor kibas. Kibas ni macam biri-biri lah, yang bercampur warna hitam dan putih. Lalu seorang penyeru menyeru, wahai ahli syurga. Maka mereka pun menjulurkan leher-leher dan melihat dengan tekun. Lalu penyeru itu pun bertanya, apakah kamu tahu ini? Mereka pun menjawab, ya, ini adalah maut. Mereka semua pernah melihatnya. Kemudian diserukan lagi, wahai penghuni neraka. Mereka menjulurkan leher-leher dan melihat. Maksudnya suasana ini di akhirat kelak. Dipanggil maut, didatangkan dalam rupa seperti kibas. Penghuni syurga dipanggil, penghuni neraka dipanggil. Bila penghuni neraka dipanggil, kepala mereka menjulur-julur, maksudnya intai-intai untuk tengok apa yang ditunjukkan oleh malaikat. Penghuni neraka juga menjulur-julurkan kepala untuk melihat. Dan bila ditanya, kamu tahu tak apa ini? Lalu mereka menjawab, ya, kami tahu itu adalah maut. Sebab semua yang berada di syurga ataupun di neraka ketika itu, semua telah pernah bertemu dengan maut. Kemudian diseru lagi, subhanallah. Lalu penyeru itu berkata, subhanallah, okey. Mereka semua pernah melihatnya. Maka maut itu pun disembelih. Maut yang didatangkan dalam bentuk kibas itu lalu disembelih. Kemudian penyeru itu pun berkata, wahai penghuni syurga, kekal bagi kamu dan tiada kematian. Serta wahai penghuni neraka, kekal bagi kamu dan tiada kematian. Allahu Akbar. Apabila maut disembelih, maka berbahagia dan bergembiralah penghuni syurga, kerana mereka bakal menikmati selama-lamanya nikmat di syurga. Dan penghuni neraka sangat berduka cita, kerana mereka sangat mengharapkan kematian. Betapa sakit dan pedihnya neraka Allah. Setiap saat penghuni neraka mengimpikan mati. Kerana ramai yang berada di dunia hari ini juga seolahnya merasakan mati itu lebih baik daripada hidup. Bahkan orang Islam juga ramai yang menyebutkan begitu. Ibu-ibu kadang itu frust dengan anak, lebih baik ibu mati daripada hidup. Marah pada suami, sanggup abang buat begini, saya lebih rela mati daripada hidup. Sedangkan kita tahu urusan selepas mati itu lebih sukar. Masya Allah. Di dunia kita boleh reka-reka lagi ayat, boleh fikir-fikir lagi. Tetapi di alam barzah, soal jawab kita dengan para malaikat, yang menjawabnya adalah amal kita, iman kita. Subhanallah. Jadi penghuni neraka sangat duka cita kerana bila maut disembelih, harapan mereka untuk mati telah pun musnah. Mereka akan diazab dengan dahsyat, mati, hidup balik, mati, hidup balik, mati, hidup balik, untuk diazab secara berterusan. Na'udzubillahi min zalik. Subhanallah, Allahu Akbar.
Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, seterusnya saya ingin membacakan beberapa hadis. Satu hadis lah. Beberapa sebenarnya sangat menarik berkenaan berkaitan dengan roh. Subhanallah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, kan selepas kita mati roh kita akan dikeluarkan. Bagaimana keadaan roh kita? Bagaimana keadaan roh kita nanti? Dalam surah Az-Zumar ayat 42. Yang bermaksud Allah yang menguasai segala-galanya. Ia mengambil dan memisahkan satu-satu jiwa dari badannya. Jiwa orang yang sampai ajalnya semasa matinya dan jiwa orang yang tidak mati dalam masa tidurnya. Masya Allah. Kemudian ia menahan jiwa orang yang ia tetapkan matinya dan melepaskan balik jiwa iaitu roh yang lain ke badannya sehingga sampai ajalnya ditentukan. Kadang-kadang bila kita baca firman Allah ini, macam kita tidak pernah dengar. Macam kita tidak pernah baca. Allah sedang menceritakan kepada kita keadaan mati sementara iaitu tidur. Orang yang tidur itu mati sementara. Ada yang Allah tahan roh untuk kembali, lalu ia mati selama-lamanya. Dan bila kita bangkit semula bangun pagi itu, sebenarnya Allah mengembalikan roh kita kepada badan. Cuba kita perhatikan sekali lagi apa yang Allah firmankan. Allah yang menguasai segala-galanya. Ia mengambil dan memisahkan satu-satu jiwa ataupun roh dari badannya. Roh orang yang sampai ajalnya semasa matinya dan roh orang yang tidak mati dalam masa tidurnya. Kemudian ia menahan roh orang yang ia tetapkan matinya. Allah tahan. Itu yang ramai mati ketika tidur. Dan melepaskan balik roh ke badannya sehingga sampai ajalnya yang ditentukan. Sebab itu sangat penting kita buat persiapan yang baik sebelum tidur pada setiap malam. Bahkan antara ciri-ciri orang yang akan mati dalam keadaan yang baik, orang yang tidurnya dalam keadaan yang baik. Kerana orang yang buat persiapan untuk menghadapi kematian kecil ataupun kematian sementara iaitu tidur, insya-Allah dia juga orang yang Allah akan berikan kesempatan untuk buat kebaikan ataupun buat persiapan sebelum mati yang sebenar. Ini memang benar-benar dipesan oleh alim ulama. Sebab itu apa amalan Nabi sebelum tidur? Satu yang sahih, sahabat menceritakan, isteri Nabi menceritakan, Nabi tidak akan tidur melainkan membaca dua surah. Surah apa? Surah Al-Mulk, yang kedua Surah As-Sajadah. Dua surah ini Nabi sebut tentang surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulk hiyal munjiyah hiyal mani'ah min azabil qabr. Surah Al-Mulk itu tabarakalladzi biyadihil mulk. Ia adalah penghalang, dia adalah pelindung daripada azab kubur. Subhanallah. Jadi mengantuk macam mana, penat macam mana, malas macam mana, sambil baring pun tak apa, bacalah, buka telefon. Kita sudah hafal sikit-sikit. Dengar saja YouTube tu. Ini kalau malas saya. Eloknya dengan Al-Quran ini beradab. Duduk, pakailah sikit tuala pun jadilah. Itu kalau malas. Ada orang pakai lengkap bila nak baca Al-Quran. Sebab nak ucap kalamullah ni. Hadap kiblat dengan berwuduk. Tapi mungkin ya kadang-kadang kendurilah apa penat sangat. Ambil towel sikit tutup kepala. Kan? Mungkin tak larat, penat sangat sambil baring. Lepas tu tengok, buka YouTube, lepas tu ikut baca. Maksudnya sesukar dan sesusah apa, baca juga sebelum tidur. Mudah-mudahan nanti, bagaimanapun keadaan kita lalai macam mana pun nanti dekat kematian, kita tetap dapat sempat buat persiapan. Allahu Akbar. Dunia ini banyak membuatkan kita terlalu letih sehingga kita tidak kuat untuk istiqamah baca ilmu. Kita takut dengan untuk hadapi kematian, tetapi buat persiapan biasa-biasa saja. Kita kalau menghadapi persiapan untuk pindah rumah kan, siapa yang pernah pindah rumah? Angkat tangan. Siapa yang pernah pindah rumah? Angkat tangan. Semua pernah kan? Masya Allah. Mungkin ada lagi lah yang tidak pernah daripada lahir sampai sekarang tidak pernah pindah. Tapi subhanallah, bila nak pindah rumah ni, persiapannya kan, kemas-kemas packing rumah sana pula macam mana, angkut-angkut barang, kalau tertinggal boleh patah balik.
persiapan kita untuk pindah ke rumah alam barzah, subhanallah muslimat sekalian, tidak boleh patah balik. Ya Allah, sekejap je patah balik. 1 minit saja. Untuk update status, saya maafkan semua orang. 1 minit bagi orang yang mati sangat berharga. 1 minit sebenarnya boleh buat banyak kebaikan. Kalau diberi 1 minit, ambil telefon, saya maafkan semua orang, saya halalkan semua hutang. Lagi apa lagi kita nak buat pesan? 1 minit ni. Masya Allah. Semua harta saya diwakafkan. Subhanallah, 1 minit ni Allah bagi peluang ni. Bang, saya minta maaf semua-semua. Minta maaf dengan suami, minta maaf mungkin dengan anak. Anak-anak saya redha semua. Yang sakitkan hati semua. Lepas tu mati balik. 1 minit saat kita hidup di dunia sekarang tidak ada makna, tidak ada arti. Tengok drama, tengok movie 2 jam berlalu, 2 jam berlalu, 1 jam berlalu. Tapi bagi orang mati 1 minit bahkan 1 saat sangat berarti jika dipulangkan kembali. Allahu Akbar, subhanallah. Okey, kita tengok muslimin muslimat sekalian. Antara yang disebutkan di dalam satu hadis Nabi SAW, diwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau menjelaskan tafsir ayat tersebut. Okey, tafsir ayat yang dibacakan tadi. Ini daripada Ibnu Abbas. Sesungguhnya roh orang yang hidup dan roh orang yang mati bertemu di dalam mimpi. Allahu Akbar. Roh orang hidup dan roh orang mati bertemu di dalam mimpi. Siapa yang sebutkan ini? Iaitu Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ibnu Abbas ini sepupu Nabi. Kenapa anhuma? Kerana ayahnya juga adalah sahabat Nabi. Ayahnya namanya Abbas, adik kepada ayah Nabi. Ibnu Abbas ni masa hijrah umurnya baru 3 tahun. Ketika Rasulullah wafat, umurnya baru dalam 13 tahun. Bukan 13, dalam 16 tahun macam tu. Masya Allah. Ibnu Abbas yang selalu banyak riwayat hadis dan di antara penafsir Al-Quran yang paling tepat, kerana didoakan khusus oleh Nabi, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Itu doa Nabi kepada Ibnu Abbas. Nabi peluk Ibnu Abbas sampai ke dada Nabi. Dan Nabi doakan, Allahumma faqihu fid din, ya Allah berikanlah dia faqih akan agama, wa 'allimhu ta'wil, dan berilah dia ilmu untuk menafsirkan Al-Quran. Sebab itu ketika umurnya dalam 16-17, bila zaman Khalifah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu jadi khalifah, subhanallah, Ibnu Abbas selalu dipanggil dalam mesyuarat yang besar-besar bersama menteri-menteri kan, wakil-wakil negara-negara yang lain. Sehingga ada sahabat-sahabat yang kurang senang. Kenapa wahai Umar kamu ajak budak-budak ni masuk dalam mesyuarat? Kamu ajak remaja masih muda masuk mesyuarat peringkat yang besar-besar ni. Ibnu Abbas selalu tidur di rumah Nabi kerana ibu saudaranya yang bernama Maimunah salah seorang isteri Nabi. Sebab itu Ibnu Abbas selalu sediakan air wuduk untuk Nabi, duduk di rumah Nabi, di rumah salah seorang isteri Nabi. Itu mak saudara dia. Jadi bila kita baca apa-apa syarah daripada Ibnu Abbas, itu di antara tafsir yang kita yakini. Sebagaimana yang ditafsirkan oleh Ibnu Abbas tentang firman Allah berkenaan dengan alam roh. Sebab di antara orang yang paling dekat dengan Nabi, dan dikatakan banyak Nabi menjelaskan kepada beliau tentang ayat ini apa maksudnya sekian-sekian. Sayyidina Umar bila sahabat-sahabat yang lain macam tidak setuju Ibnu Abbas diajak dalam mesyuarat. Kenapa dia? 5:30 sekarang? Sudah habis? Oh, tinggal 10 minit. Okey, baik. Okey, baik. Subhanallah, 10 minit lagi ni macam mana ni ya? Okey, cukup cerita Ibnu Abbas ya. Tapi pendek ceritanya, Sayyidina Umar minta tafsir satu ayat. Semua sahabat Nabi yang lain tidak tepat, Ibnu Abbas orang yang tepat. Jadi kita baca apakah tafsiran Ibnu Abbas. Ibnu Abbas menyebutkan, sesungguhnya roh orang yang hidup dan roh orang yang mati bertemu di dalam mimpi. Mereka saling mengenal sesuai yang Allah kehendaki. Ketika masing-masing hendak kembali ke jasad, Allah menahan roh orang yang sudah mati di sisinya
dan Allah melepaskan roh orang yang masih hidup ke jasadnya. Pernah tak kita mimpi jumpa arwah ibu ayah? Pernah kan? Pernah kita mimpi orang yang telah mati kan? Subhanallah. Hari itu Ustazah Nur Hafizah Musa mesej saya. Kami memang alhamdulillah rapat, sebab arwah kakaknya itu memang rapat dengan saya. Sangat baik. Dia kata, dia mesej, dia panggil saya Asma, saya panggil dia Kak Cik kan. Asma, Kak Cik bermimpi dalam 3 hari yang lepas. Arwah Kak Long, Kak Yati, kakaknya yang sulung kawan baik rapat dengan saya tu. Dalam mimpi beliau, arwah kakaknya itu solat, selepas solat bagi salam, kemudian panggil dia dalam mimpi, lalu berkata, pergi mandikan Asma dekat atas. Pergi mandikan Asma ada di atas. Lepas tu dalam mimpi tu Ustazah Hafizah cakap, Kak Cik pun tanya kepada Kak Long, Asma masih hidup ke atau sudah mati? Ui, takut saya. Lepas tu yang dijawab di dalam mimpi tu, arwah kakaknya itu, arwah ni baik sangat, subhanallah. Saya kawan lama. Arwah sangat baik, pemergian juga sangat indah, Masya Allah. Kemudian dijawabnya, pergilah tengok sendiri. Wallahu a'lam. Itu saja jawapannya. Jadi kadang-kadang perbualan roh sama roh itu berlaku. Dan ini disebut oleh Ibnu Abbas. Di antara penafsir Al-Quran yang sangat siqah, yang boleh dipercayai. Masya Allah. Said bin Jubair rahimahullah pula berkata, sesungguhnya Allah menahan roh orang mati apabila mereka mati dan roh orang hidup apabila mereka tidur. Mereka akan bertemu dan berkenalan mengikut kehendak Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, tinggal lagi 5 minit ya. Subhanallah, kalau ikutkan nota ni tebal lagi ni. Masya Allah. Kita nak baca yang mana ni penutup ni? Dah. Saya berdirilah pula ya, 5 minit saja lagi. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Masya Allah. Apa yang Allah izinkan untuk kita berkata malam ini dan setakat mana, itulah yang terbaik. Allahu Akbar. Kematian tidak bersyarat tua. Kematian juga tidak bersyarat muda, tidak bersyarat sakit. Tidak ada syarat untuk mati. Mati itu boleh berlaku bila-bila masa. Dan apakah amalan-amalan untuk kita menghadapi kematian dan untuk dapat husnul khatimah. Di dalam nota ada satu nota khas. Apakah amalan untuk mendapatkan husnul khatimah. Jadi antaranya doa yang diajarkan oleh Rasulullah, amalkanlah selalu doa itu tanpa gagal setiap kali lepas solat. Doa apa? Allahumma takhtim alaina. Hafal ke tidak? Allahumma takhtim alaina ataupun Allahumma takhtim lana bi husnil khatimah. Ya Allah, matikanlah kami dalam husnul khatimah. Wala takhtim lana bi su'il khatimah, dan jangan matikan kami dalam su'ul khatimah. Satu. Itu cari ya. Kena baca. Kalau tak mampu nak hafal doa ini, bahasa Melayu pun jadi. Ya Allah, berikanlah aku kematian yang baik. Sebab tanpa pertolongan Allah, agak mustahil untuk kita dapat kematian yang baik. Bila dipandang dengan dosa yang kita banyak, dengan amalan yang sedikit, layak ke tidak kita nak dapat kematian yang baik seperti mana orang-orang soleh, para nabi dan sebagainya? Kalau jujur tidak layak. Tetapi dengan doa, jika Allah makbul saat kita berdoa, lalu kita terus diperintahkan oleh Allah kepada malaikatnya untuk menjadikan kita golongan yang akan husnul khatimah. Sebab itu doa adalah senjata. Doa silahul mu'mini, doa adalah senjata orang yang beriman. Perkara yang mustahil boleh jadi tidak mustahil dengan doa. Dengan diri kita ini agak mustahil untuk kita dapat husnul khatimah. Amalan sangat sedikit. Ilmu pun selalu tidak istiqamah. Allahu Akbar. Tetapi bercita-cita untuk dapat husnul khatimah. Sebab siapa yang dapat husnul khatimah dengan kematian yang baik, perjalanan seterusnya mesti baik. Kuburnya baik, mahsyarnya baik, dan akan berakhir di syurga. Ini disebut oleh alim ulama. Sekiranya kematian buruk, maka buruklah perjalanan seterusnya. Kubur dengan penuh azab tanpa henti, di mahsyar diazab lagi.
dan akhirnya berakhir di neraka. Sebab itu, pengakhiran kepada kehidupan dunia dengan husnul khatimah itu adalah penutup yang terbaik dan permulaan perjalanan yang terbaik. Jadi, kalaulah kita kenal diri kita, sedar diri, maka jangan tinggal doa ini setiap kali, jika boleh, waktu sujud di dalam solat. Jika terlepas waktu sujud, ada orang tak boleh sujud lama, pening-pening, nanti banyak bintang. Antara waktu yang mustajab doa melebihi daripada doa selepas solat, waktu sebelum bagi salam tu. Sebelum bagi salam kan, innaka hamidum majid, jangan terus bagi salam. Bacalah doa selama sepanjang-panjangnya. Itu waktu mustajab doa daripada hadis yang sahih. Dan satu doa yang Nabi ajarkan yang ada kaitan juga dengan kematian, iaitu doa apa? Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa a'udzubika min azabil qabr wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udzubika min fitnatil masihid dajjal. Cari doa tu. Itu doa daripada hadis yang sahih. Nabi ajarkan. Nabi sebut khusus sebelum kamu beri salam, selepas habis tahiyat akhir, innaka hamidum majid, sebelum bagi salam, baca doa ini dulu. Doa yang memohon perlindungan terhadap 4 perkara. Dan 4 perkara ini, siapa yang selamat, maka sudah tentu hidupnya selamat dunia dan akhirat. Kita mohon perlindungan daripada azab api neraka. Yang kedua, azab kubur. Yang ketiga, kita mohon perlindungan daripada fitnah hidup dan fitnah mati. Wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Sebab apa? Kalau siapa yang rasakan ujian hidup sekarang berat, ujian mati jauh lebih berat. Ujian terhadap keimanan saat mati jauh lebih berat. Sebab itu doa sebelum bagi salam itu memang ada kaitan doa untuk menghadapi kematian. Dan daripada riwayat yang sahih, Sayyidatina Aisyah menceritakan Rasulullah SAW bila hampir dengan sakaratul maut, Nabi minta dengan Sayyidatina Aisyah semangkuk air. Lalu Nabi membacakan doa, Allahumma a'inni ala ghamaratil maut au sakaratil maut. Boleh dua-dua. Maksudnya ialah, ya Allah, bantulah aku dalam menghadapi sakitnya kematian ataupun menghadapi sakaratul maut. Itu doa Nabi. Dan ibunda kita Sayyidatina Aisyah berkata, setelah aku melihat sakaratul maut ataupun sakarat sakitnya kematian Nabi SAW, aku tidak pernah lagi cemburu terhadap mana-mana kematian yang mudah, kematian yang indah kepada mana-mana manusia. Saya disebut di dalam kitab ini. Kitab ini saya sudah pisah-pisahkan mengikut bab. Faham enggak apa yang ibunda kita sebut? Kan kita kadang-kadang kan, ya Allah, mudahnya dia itu mati, cemburunya. Ya Allah, indahnya orang itu mati dalam sujud, cemburunya. Ya Allah, orang itu sedang baca Quran lalu meninggal, cemburunya. Mudahnya dia mati, cemburunya. Ibunda kita Aisyah yang mana Rasulullah wafat di pangkuannya, memangku Rasulullah di hadapan matanya. Bila melihat sakitnya sakarat yang dihadapi oleh Nabi, ibunda kita Aisyah menyebutkan, setelah aku melihat sakarat yang dihadapi oleh Rasulullah, aku tidak pernah lagi cemburu dengan kematian-kematian yang indah pada orang lain. Sebab walaupun kita lihat orang-orang yang mati semudah bagaimanapun, dia tetap menghadapi sakitnya sakaratul maut. Diceritakan dalam buku ini daripada riwayat-riwayat yang diyakini, pernah Allah mengizinkan di kalangan para walinya boleh berbicara dengan penghuni kubur. Lalu ditanya, penghuni kubur itu menjawab, sesungguhnya kesan sakit sakaratul maut yang 100 tahun yang dahulu, usia ia dalam kubur dah 1 tahun, masih lagi sangat kuat. Betapa kuatnya sakit sakaratul maut. Dah mati 100 tahun, masih lagi kuat rasa sakitnya. Jadi dengan kita memahami hakikat ini, supaya memahami ini, maka kita kena kuatlah untuk buat persiapan. Walaupun kita lemah, doa-doa itulah. Masya Allah. Dan sebagai penutup muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Masya Allah, antara perkara yang menarik dibincangkan dalam buku ini,
Jangan kita salah faham dengan kematian yang buruk yang kita nampak pada mata kita. Ia berlaku kepada sahabat Nabi yang bernama Abu Salamah. Kerana saat Abu Salamah meninggal, matanya macam terbelalak. Lalu ahli keluarga ni semua ketakutan, bimbang soalannya ada tanda-tanda kematian yang buruk. Lalu Rasulullah menegur dan Rasulullah mengingatkan, apa saja doamu untuk si mati dimakbulkan Allah. Maka tolong hati-hati bila kita melihat bagaimanapun teruk dan sebagainya, mungkin nampak teruk sakitnya seksa lama. Bahkan Imam Malik, Imam Syafi'i, Saidina Abu Bakar, semuanya mati dalam keadaan sakit yang tenat. Demam 15 hari, 20 hari. Dan ramai sahabat Nabi mati dalam keadaan ujian yang bertimpa-timpa. Imam Syafi'i sepanjang hayatnya banyak sakit. Dan antara sakit berat Imam Syafi'i yang dikatakan antara asbab Imam Syafi'i kita meninggal dunia adalah sakit buasir yang menyebabkan darah selalu keluar daripada bawahnya. Sangat banyak sakit dan meninggal kerana sakit yang berat. Masya Allah, saya risau dah ni, sudah bangun-bangun. Okey, saya akan berhenti. Maksudnya di sini muslimin muslimat, yang paling utama jangan menilai-nilai kematian orang lain. Subhanallah, yang harus kita buat adalah memikirkan tentang kematian yang sendiri dan mengambil pengajaran dan ambil ibrah. Dan dalam kita memuji kematian yang baik pada pandangan mata kita, jangan berlebihan, kerana hanya Allah yang tahu hakikat si mati itu, dalam keadaan benar-benar baik ataupun sebaliknya. Tetapi yang paling utama adalah doa kita kepada kematian yang kita lihat baik, mudah, indah ataupun sebaliknya. Kerana Nabi sebut itu doa yang makbul kepada si mati. Subhanallah, alhamdulillah muslimat. Jadi sebelum tidur, amalan Nabi al-muk sajadah. Kemudian Nabi mengambil wuduk. Lepas tu tersentuh dengan suami, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Jangan marah suami. Saya dah cakap jangan sentuh. Kena pergi ambil lagi wuduknya. Tidak ada masalah. Sebab bila tidur memang automatik terbatal pun wuduk tu. Bukannya kita sebut, oh tidur dalam wuduk. Tidak. Sebaik tidur terus batal. Maksudnya dengan wuduk ini kita membersihkan semua anggota kita daripada dosa. Itu kan hadis Nabi. Berwuduk itu menggugurkan dosa-dosa. Dosa tangan, dosa muka semuanya. Lepas tu Nabi menyuruh membaca 3 zikir tu kan. Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 34 kali. Dan yang terakhir apa yang Nabi buat ialah Nabi merapatkan kedua tangan lalu membaca 3 kul. Qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Kemudian ditiup, disapukan ke seluruh tubuh. Ini riwayat daripada hadis yang sahih Sayyidatina Aisyah yang sentiasa memerhatikan perbuatan Nabi sebelum tidur. InsyaAllah orang yang buat persiapan untuk mati sementara ini, setiap malam Allah akan kurniakan persiapan sebelum mati yang sebenar, husnul khatimah. InsyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada semuanya. Macam berdebar, takut ustazah lebih kan. Saya mohon maaf banyak-banyak kepada pihak-pihak yang bertungku lumus pada malam ini. Minta maaf segala kekurangan. Mohon maaf jika ada tersalah bahasa, tersilap bicara dan sebagainya. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang datang. Boleh pusing ya. Yang datang dari okey. Sudah bangun? Duduk kan? Kejap. Sabar. Oh ini AJK. AJK-nya pun duduk kejap. Takut ustazah. Subhanallah. Terima kasih kepada semua yang hadir. Kita sama-sama mendoakan ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ada di kalangan kami ya Allah yang hidupnya dalam keadaan berat sangat ujian, maka ringankanlah ya Allah dengan memberikan kesabaran di dalam hatinya ya Allah, kekuatan redha ya Allah. Ya Allah, ada di kalangan kami ya Allah diuji dengan pasangan ya Allah, dengan akhlak buruk pasangan ya Allah, maka berikanlah hidayah dan petunjuk ya Allah, kerana kami ingin menikmati bahagianya hidup sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Ada di kalangan kami yang diuji daripada anak ya Allah, maka jadikanlah ya Allah Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurratu ayun waj'alna lil muttaqina imama. Jadikanlah anak-anak zuriat keturunan kami ya Allah penyejuk hati, penyejuk mata ya Allah.
Ya Allah, Ya Rahman, ada di kalangan kami yang sedang menunggu jodohnya, Ya Allah. Semua ingin hidup berpasangan, Ya Allah. Maka temukanlah, Ya Allah, jodohnya pada tahun ini, Ya Allah. Allahu Akbar, amin, Ya Rabbal Alamin. Dengan pasangan yang soleh, pasangan yang baik, Ya Allah, yang beriman, memimpin ke syurga, melindungi daripada neraka. Ya Allah, ada di kalangan kami yang sedang menanti-nanti kelahiran zuriat, Ya Allah. Maka Ya Allah, dengan sifat rahim dan rahman-Mu, Ya Allah, maka kurniakanlah zuriat dalam rahim wanita ini, Ya Allah. Ya Allah, kami sesungguhnya sangat takut dengan kematian, tetapi hawa nafsu telah membuatkan kami lupa untuk buat persiapan, Ya Allah. Maka kuatkanlah kami untuk istiqamah beramal dengan amalan-amalan yang telah ditunjukkan oleh Nabi kami, Ya Allah. Ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. Ya Allah, yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati kami dalam ketaatan kepadamu. Tetapkanlah hati kami di atas agamamu, Ya Allah. Ya Allah, sebagaimana sabda Nabi-Mu, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah pada akhir hayatnya, maka dia pasti masuk syurga. Ya Allah, izinkanlah, Ya Allah, kurniakanlah, Ya Allah, bagi kami semuanya, Ya Allah, untuk mengucapkan saat hidup sebanyak-banyaknya dan saat mati kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, sebagaimana Engkau menemukan kami pada saat ini, maka temukan dan kumpulkan kami kembali di syurga-Mu yang abadi, Ya Allah, syurga Firdaus-Mu tanpa dihisab, tanpa diazab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azabal qabri wa qina azabal mahsyar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Subhanallah. Saya diminta untuk buat pengumuman. Okey, tidak boleh bergambar jemaah tidak dibenarkan bangun. Masya Allah, ya, muslimat. Ustazah keluar dulu ke kereta sebelah kanan. Sana, ya, sebelah kanan. Ke sini. Sana kanan, ya. Masya Allah. Sabar-sabar. Nanti saya akan berdiri sekejap di sini. Dan jangan bergerak. Masa tu boleh selfie kan. Okey, sabar. Sekarang takut mulut tengah. Okey. Muslimat sekalian, Masya Allah. Oh, dia ada tulis di bawah ni. Rupanya pesanan daripada suamimu. Oh, Masya Allah. Ya, suamiku. Masya Allah. Okey, mungkin dia pun dipesan, ya. Lepas itu, muslimin-muslimat sekalian, di belakang ada lebih kurang dalam 20 biji saja lagi buku Asam Garam Rumah Tangga Nabi ini. Ini yang warna biru ini, dihimpunkan kisah-kisah Nabi, bagaimana Nabi menguruskan bila ada ujian dan konflik dalam rumah tangga. Dan kisah-kisah ini akan membuka mata kita bahawasanya apa yang berlaku dalam rumah tangga kita berlaku juga dalam rumah tangga Nabi. Dan bagaimana cara Nabi menguruskan. Jadi di belakang itu ada jualan. Kami berniat balik besok, tak ada bawa balik buku, ya. Buku agak berat. Dan Masya Allah, muslimat, ini yang last ni pengumuman. Untuk tidak mengecewakan permintaan ramai muslimat, sebenarnya telekung baik Ustazah Asma sudah habis di Tawau sebagainya. Tetapi kami menguruskan dan minta 2 orang staf datang dengan flight pagi tadi untuk bawa lebih kurang dalam 100-200 helai macam tu lah, ya. Harganya tidak mahal. Masya Allah. Kan nanti cakap Ustazah, yelah tidak mahal lah kesimpulannya. Tidak murah, tidak mahal. Subhanallah, mungkin boleh untuk buat persiapan hadapi Ramadan kan, dengan pakaian telekung yang baru, ataupun untuk Syakban. Sekarang Rejab, Masya Allah. Jadi setiap jualan ini adalah satu bentuk sumbangan kalian kepada gerak kerja dakwah dan amal yang kami sedang usahakan. Sentiasa usahakan di bawah NGO Sahabat Amalkan. Jadi Masya Allah, siapa yang tidak bawa duit ke apa, tidak ada masalah, ambil saja dulu, bayar kemudian. Ustazah halal kah? Tadi kan suruh halal. Subhanallah. Maksudnya ada mungkin tak bawa duit, nak transfer kemudian, semua tu tak ada masalah. InsyaAllah, mudah-mudahan kami balik besok semuanya dengan beg kosong. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Dek, tepi sikit kan. Terima kasih semua. Saya sayang semua kerana Allah, kerana Rasulullah. Sehingga kita bertemu lagi.
Kalau ikutkan hati, saya memang mahu santuni semua, tetapi kita akur. Maka setakat ini, wabillah taufiq wal hidayah. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Jadi